Okey, Assalamualaikum tuan. Van tuan saya dah siapkan. Saya dah buat full setting, upgrade pada karburetor Wira. Semput dah tak ada Tapi apa yang saya jumpa, pertama saya jumpa masa nak jalan tu dia ada rasa macam gegeg. Jadi saya suspect kat sini tu yang pertama. Yang kedua, gearbox bunyi bising. Yang ketiga, pickup dia tak padu terus. Pada saya, kalau tanya saya apa agak-agak, kena turun gearbox, check kelas dia. Takut kelas dia punya bearing dah goyang. Yang pertama. Yang kedua, ataupun yang bunyi bising pada gearbox ni, takutnya bearing depan utama dah mula goyang. Jadi sebelum dia lagi teruk, baik buat. Tapi saya tak boleh paksa, tergantung pada poket dan bajet tuan. Sekarang ni saya nak test highway Semput dah tak ada dah. Cuma masa nak jalan dia rasa gegeg. Tapi masa ke highway kita test sekarang. Gearbox bunyi bising ni. Okey, kita update nanti. Okey, sedikit lagi aku nak tambah berkenaan pasal full setting ni. Kalau van ni kelas dia padu, cantik, van tak ada markah hitam, apabila kita nak upgrade ni, dia punya pickup top speed patutnya mencanak Sekarang pickup dia slick, rasa kelas tu macam slick. Dah gear 4, berat je dah pergi. Padahal support tak ada. Tu gear 5. Lambat dia punya respon tu lambat. Jadi itu sajalah. Okey. Pada aku tak padu sebab oleh kelas. Tapi kalau nak tahu lagi, memang kena turun gearbox, check dia punya kelas, check bearing utama gearbox. Sebab gearbox bising ni. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum. Okey, BKH 9883 ni nak tunjuk gearbox kita dah turun. Okey, gearbox kita dah turun. So punca gegar tadi datang daripada gear 4 lah. Bearing gear 4 ni dah goyang tau. Ni lah gonje. So nanti apa kita buat, kita barai. Lepas tu untuk kelas, kita tengok sini cover kelas ni dah makan. So kalau sedap kita tukar 4 spring punya tancong. Kalau tak nak gegar, tukar sekali ni, baru sedap. Flywheel ni pun kena skim sekali sebab dia punya permukaan ni nak habis lah, nak rata. Ok, tu saja, terima. Ni keadaan water jacket kat belakang. Kalau tengok kat sini cantik lagi. So tuan nak tukar ke macam mana? Lagi satu, OC flywheel ni dia tak ada gum. So kalau tak nak leaking, tukar sekali lah. Ni pun leaking, kan nanti kita ketatkan balik skru dia, lepas tu kita tambah gum balik. Ok, terima.